tajuknya Elect Brother. Ngundi. Okey, sebentar lagi ada berita akan dikeluarkan di udara pun boleh. Okey, apa kata kita dengar dulu lagu lama ni, Mariah Carey, Without You. Mari kita berangan jadi Mariah Carey. Yep. Okey, teruskan mendengar UFM Memang Beda. Mari berangan lagi. Kita tahu apa nak cakap je, Ma.